Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur Untuk video kali ini kita nak tengok satu game yang telah dimainkan oleh Bobby Fischer dalam pertandingan catur Palma de Mallorca Interzonal pada tahun 1970 Baik, kalau korang masih ingat ini sebenarnya merupakan kesinambungan eh kepada video analisis yang telah dibuat sebelum ni. Jadi dalam pusingan ke-6 ni lawan kepada Bobby Fischer yang sedang bermain sebagai pemain putih sekarang ni ialah Grandmaster Svetozar Gligoric. Svetozar Gligoric ni merupakan seorang Grandmaster daripada Serbia dan dia sebenarnya merupakan pemain nombor satu dari Yugoslavia pada ketika itu. Jadi memang merupakan seorang Grandmaster yang sangat kuat dan kat sini kita ada putih dimainkan oleh GM Gligoric manakala hitam pula dimainkan oleh Bobby Fischer. Jom kita tengok game ni. Ianya dimulakan dengan pawn ke D4 kita ada knight ke F6 pawn C4 pawn E6 naik ke C3 dan seterusnya C5. Fischer memilih untuk memainkan Benoni Defense kat sini. Kita ada tolakan pawn ke D5. Pawn makan pawn dan seterusnya pawn makan pawn. Permainan diteruskan dengan D6. Knight F3. G6. Pawn E4. Bishop G7 membuat fetch 2 kat situ. Bishop E2 dan seterusnya kedua-dua pemain membuat castling Rook ke E8 menyerang pawn di E4 Dan seterusnya kita ada Knight ke D2 mengawal pawn tersebut Hitam Knight B D7 Pawn ke a 4 tidak membenarkan hitam untuk mengembangkan ataupun meluaskan kawasan di sebelah queen side Knight ke E5 Dan seterusnya Queen ke C2 dengan idea untuk membuat tolakan pawn ke F4. Oleh sebab itu Fischer telah membuat gerakan pawn ke G5 tidak membenarkan perkara itu untuk berlaku. Kita ada knight F3 dan seterusnya knight makan knight. Baik, jadi pada gerakan ke-13 ni ada dikatakan bahawa Fischer pada ketika ini merasakan sangat relax, eh, sangat tenang sebabnya dia sangat yakin dan dia sangat sukakan posisinya pada masa ni. Dikatakan beliau telah bangun daripada tempat duduknya dan pergi berlega-lega dalam dewan pertandingan melihat pemain-pemain lain. Di sebelah meja dia pula berdirinya seorang lagi legenda catur iaitu GM Michael Tal sedang tengok posisi Fischer ni dan dia macam mengagumi posisi ni dia macam oh power budak ni ha, macam tu ha? <laughs> Jadi kat sini uh, permainan diteruskan dengan bishop makan knight di F3 H6 Fischer sangat suka akan posisi ni dia cakap Struktur pawnnya merupakan struktur pawn yang sangat kukuh kat situ Kita ada bishop ke D2 A6 Dan seterusnya bishop E2 Queen ke E7 Mengancam untuk makan pawn di E4 Dan seterusnya kita ada rook A ke E1 Satu gerakan yang sebenarnya mengawal pawn di E4 secara tidak langsung Kenapa? Kerana hitam tak boleh nak makan pawn ni Sebab kalau knight makan pawn tersebut Kita ada knight makan knight queen makan knight dan seterusnya bishop ke d3 menyerang queen dan kalau queen lari contohnya ke d4 kita ada rook makan rook e8 membuat check dan dalam posisi ini bishop terpaksa block di f8 dan seterusnya bishop ke c3 menyerang queen kalau queen melarikan diri kat situ kita ada bishop ke h7 membuat checkmate jadi dalam posisi ni jelas eh hitam tak boleh nak makan pawn di e4 kat situ oleh sebab itu, Fischer telah memilih untuk menggerakkan Queen-nya ke E5. Kita ada King ke H1. Queen D4 masuk ke dalam kawasan putih. Pawn F3 dan seterusnya Knight ke H5. Kat sini, dalam posisi ini, putih ataupun Gligorik telah membuat satu gerakan yang sangat menarik. Eh? Iaitu Knight ke B5. Ini merupakan satu gerakan exchange sacrifice eh? sebabnya kalau kita tengok kat sini knight ni sedang menyerang queen. Dan sememangnya kalau queen lari kita ada knight ke C7 membuat fork ke arah kedua-dua rook dan salah satunya akan mati kat situ. Oleh sebab itu Fischer memilih untuk menerima exchange sacrifice ni dengan pawn makan knight B5. Kita ada bishop makan pawn sambil menyerang rook di E8. Kat sini putih juga sedang mengancam untuk membunuh queen eh dengan gerakan bishop ke C3. Oleh sebab itu Fischer melarikan queennya ke E5. Kita ada bishop C3, queen E7, bishop makan rook, queen makan bishop dan seterusnya bishop makan bishop, king makan bishop G7. Kat sini putih cuba untuk membuat serangan dengan membuka posisi ini dengan gerakan B4. Kita ada pawn makan pawn dan seterusnya queen B2 membuat check dan seterusnya Queen e5 mencuba untuk menukar queen, namun semestinya Gligorit tak mau menukarkan queen. Dia menggerakkan queennya memakan pawn di b4. Kita ada knight ke f4 mengancam untuk datang ke d3, membuat fork ke arah rook dan juga queen kat situ. Aa, jadi putih mengawal ancaman ini dengan rook ke d1 dan seterusnya satu gerakan licik telah dibuat oleh Fischer kat sini, iaitu tolakan pawn ke b6 memberi pawn secara percuma kat sini. Kenapa saya katakan ini gerakan licik? Sebabnya Fischer telah memasang satu perangkap kat sini eh. Kalau queen makan pawn b6 kita ada rook makan a4 dan kat sini sememangnya putih akan menghidu satu peluang untuk membuat taktik fork kat sini iaitu queen ke c6 menyerang bishop dan juga menyerang rook. Salah satu daripada piece ni akan mati. Namun inilah apa yang dimahukan oleh Fischer sebabnya kat sini dia memasang satu perangkap eh korang boleh post video ni kat sini dan cari apakah gerakan seterusnya yang ingin dibuat oleh Fischer. Queen ke B2 mengancam untuk membuat checkmate di G2 dan sememangnya ancaman checkmate tidak mampu untuk dibendung lagi oleh putih. Putih cuma boleh melambatkan checkmate ni dengan rook ke G1. Kita ada sekali lagi bishop ke H3 mengancam untuk membuat checkmate di G2. Dan kalau pawn makan bishop, kita ada rook ke a2 mengancam checkmate di petak h2. Dan kat sini, tak ada apa lagi yang boleh dibuat oleh putih. Oleh sebab itu, selepas gerakan b6 dimainkan, putih tidak makan pawn tersebut. Kita ada rook ke f2. Namun, ini merupakan satu kesilapan besar yang telah dibuat oleh Gligoric. Sebabnya, Fischer akan membuat satu gerakan yang menyebabkan dia menang. Korang boleh pause sekali lagi video ni kat sini dan cari gerakan yang ingin dibuat oleh Bobby Fischer. Knight ke D3 terus membuat fork ke arah Rook dan juga Queen. Dan sememangnya Rook tak boleh nak makan Knight tersebut sebabnya Queen akan masuk ke A1 membuat check. Uh, dan putih akan terpaksa mengorbankan semua piece-piece-nya kat sini. Namun tidak dapat membendung checkmate daripada dilakukan oleh sebab itu dalam posisi ini, putih telah memilih untuk memakan pawn di b6 menggunakan queen. Kita ada knight makan rook dan seterusnya queen makan knight di f2. Kat sini kita dapat tengok bahawa Fischer mempunyai kelebihan satu bishop dan sememangnya ini merupakan uh, satu ke ke kekalahan eh kepada Gligoric. Namun beliau memilih untuk tidak resign lagi kat sini. Fischer menyambung dengan rook makan pawn di a4. Kita ada King G1 Rook A1 memilih untuk menukar Rook Queen E1 Rook A2 Queen ke G3 Dan seterusnya Queen masuk ke B2 Kita ada H4 Dan seterusnya Rook A1 Sekali lagi ingin membuat pertukaran Rook kat situ Dan pada Gerakan ke-35 inilah barulah Gregory memilih untuk resign dan menyerah kalah. Satu kemenangan cantik untuk Bobby Fischer pada pusingan ke-6. Dengan kemenangan pada pusingan ke-6 ni, Fisher telah pun mengekalkan rekod kemenangannya sebanyak 100%. Peratus, eh. Kemenangan ke-6 berturut-turut dalam pertandingan catur Palma de Mallorca ini. Sememangnya merupakan satu pencapaian yang sangat menakjubkan dekat situ. Baik, jadi itu saja saya rasa daripada saya untuk kali ini. Silakan like, share dan juga subscribe kepada channel kami dalam menyokong usaha kami untuk menaikkan industri catur korang juga boleh pergi ke playlist kami untuk melihat video-video kami yang lain. Terima kasih kerana menonton. Selamat berjato. Assalamualaikum. Bye bye.